Jongkong ni ha. Eh sayang tu mati. Kau tak pakai batu eh? Tak. Allah mak tu si kau dah busuk tu. Mati busuk. Fuh, oh. Biru-biru tu. Fuh. Untungnya. Okey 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 okey. Ha, kau nama. Eh. Okey bang, kita nak pergi mancing. Ni oh, ni. Yang balik malam-malam. Ah, orang ni dia tak boleh. Encik jangan cakap apa yang kan. Bininya marah. Bini marah. Tak pernah dia siang tak keluar. Hari ni tak nampak mata hidung. Dia main kayu lima. Haa, tu dah. Dan kali jiran sebelah jangan kacau. Kacau jiran sebelah. Hei. Habis bini tak ada berapa hari kan? Haa, seminggu. Eh, dua minggu. Ui, ni memang betul dia repeat kau-kau ni. Padu mantap. Berat. Eh, ada udang bawah dia. Eh, lesin bawah bawah sampah. Lesin bawah sampah bang. Ha, walaupun tak besar kira rezeki lah. Padu mantap eh. Cerita sotong, udang sotong dah makan. Ha, nampak? Ha, tak apa, tak apa. Kita pungut yang comel-comel dulu. Ha, kita pungut umpan tajur. Ha, pungut umpan tajur. Ha, eh? Alhamdulillah, padu mantap. Ini terkenjut, kenjut apa benda ni? Wow, sado. Ah, beratnya rasa. Oh, bye-bye. Ui, berat, Din. Up. Hop. Hop. Nak tiup lepas. Ah, jangan. Inilah penyemangat kita datang jauh-jauh. Bye. Dapat kau. Memang dah nak lepas, Din. Masin mulut kau kena kaki. Oh. Ha. Sadu padu mantap. Dah makan. Ha, macam tu cakap. Alhamdulillah. Konon. Bujang je bang. Gempor mau lebih. Ha, kau. Alhamdulillah. Padu mantap. Dah balik orang K-pop. Nak nampak? Ooh. Hey. Perempuan. Kau dah kenapa perempuan? Padu mantap. Saiz. Ada saiz. Jangan kasih lepas. Alamak. Sayang ada riba. Sayang. Jauh tu duduknya. Aduh mantap ah. Nampak. Ai, sampai kuning padu mantap. Baru sebut sotong dia dah keluar dah. Dah keluar dah padu mantap. Aduh. Alhamdulillah. Pek kuning bang. Alhamdulillah. Oh. Udang terlenting ah. Wah, pengganti tapah tu. Pengganti tapah. Ha, nampak. Oh, tang gigal-gigal dia tak tahan. Ah. Baru marahkan yang kecil tadi yang cantik dah naik dah. Ah, macam itulah. Kan tengok cakap namanya. Ah. Kalau 30 ekor. Ha. Alhamdulillah. Lawa kulit kau. Rasa dia punya gigal kat bawah. Tak tahu lah. Ah, ikan ni. Gigal-gigal. Kan betul. Oh, gaguk ni aku tak tahan ni. Bahaya ni bang ikan ni bang. Huh, saya kalah. Kena injection. Tengah makan lah mak. Baru mantap. K-pop. So ini aja. Udang umpan tapah bang. Alhamdulillah. Loh, jam panas.
Aduh jahat. Lu jangan deh. Dia mula je makan, tetek-tetek hilang. Nak kena seru tu. Aduh, oh, ada lagi udang. Apa lagi pop? Tadi lagi pop. Waduh mantap. Alhamdulillah. Sebelum hujan lebat ni naikkan sadu Din. Tu dia. Jam panas. Dia masuk bawah kayu. Jantan biang ah. Aduh mantap ah. Alhamdulillah. Ui, galah ranting. Ada juga jumpa ha. Nampaklah kebiru-biru dia. nampak. Alhamdulillah. Ui. Galah ranting bang eh. Badan saya C tapi color saiz A. Padu mantap. Nampak? Capai kuning tu. Tempat tiga kaki, empat kaki bang. Aduh, sakit juga speed kau ni. Aduh. Masuk celah kuku. Allah. Telah kulit kau lembik. Alhamdulillah. Buah kayu kau nonang kau. Hai. Sampit kuning. Nak nyuruk-nyuruk bawah kayu. Minta maaf lah ya. Terkena juga engkau. Gula engkau. Aduh. Cetik je ha. Alah. Dah masuk bawah riba. Dia makan-makan dia nyuruk pula bawah kayu. Datang dah cilok je. Bahaya pula gini. Udang dah turun ke bawah, dah lepas ke bawah bang, dah lepas ke air payau bang. Dah lepas ke air payau. Malam ni banyak bangau daripada dapat. Itu saja yang mampu. Kita kemaluan ni. Jadi. Jadi kita tunggu udang tu balik semula Rey. Jangan risau. Kita tunggu dia naik semula. Dia mesti naik dan pasti naik. Okey, ini hasilnya bang. Ini saja hasilnya malam ini. Tak mengapa. Ada masa. Ada masa nanti. Kita gasak kembali eh. Alright. InsyaAllah. Jika ada rezeki. Besok nak tengok tajuh. Mudah-mudahan umpan udang yang kita orang cangkuk, kita orang pasang, ada yang dinamakan tapah ataupun baung yang menjamah. Okey, manis padu mantap. Assalamualaikum. Bye bye.